الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر سبحان الله, أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر Allah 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 ya Allah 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 ya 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 Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah, Allah, Allah ya Allah

الله الله يا الله، الله الله يا الله، حسبي ربي جلّ الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا, إله إلا الله لا إلا محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا إله إلا لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله، ولا اله الا الله، الله اكبر، سبحان الله والحمد لله. ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر, الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله

Allah ya Allah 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 Allah. نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آية لبان سورة البقرة ومن حيث ولكلم وجهة هو موليها فاستبق الخيرات أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير dan bagi setiap umat itu memiliki arah kiblat yang ia menghadap yang ia menghadap kepadanya. Maka berlumba lah kamu di dalam melakukan pelbagai kebaikan. Di mana saja kamu berada, pasti Allah mengumpulkan kamu secara keseluruhan, yakni pada hari kiamat kelak. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas setiap sesuatu. Ayat 149 Allah berfirman wa min haitsu kharajta فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون داري داري ماناس كَلُوَارَ كموكلوار مكهدم كالله ديريم وجهمو yakni dalam sembahyang ke arah Masjidil Haram. Dan sesungguhnya kebenaran itu dari Tuhanmu dan Allah Subhanahu wa taala tidak lalai terhadap apa yang kamu kerjakan. Jadi ayat ini memberikan beberapa pengajaran kepada kita yang pertama Kalau kita musafir ke mana-mana negara sekalipun Tidak ada arah yang boleh kita hadap Ketika nak semayang melainkan hanya satu Iaitu Masjidil Haram Kita pergi seluruh dunia mana-mana negara Bila nak semayang Mesti hadap Masjidil Haram Yang kedua Wa innahu lalhaq min rabbik dan sesungguhnya ia yakni pertukaran kiblat daripada Baitul Maqdis kepada Baitul Baitullahil Haram adalah benar datang daripada Tuhanmu dan yang ketiga Allahu bi bighafilin amma ta'malun Allah tidak pernah lalai terhadap apa yang kamu semua kerjakan Ayat ini mengajarkan kepada kita tentang apa yang kita lakukan diperhati sentiasa diperhati oleh Allah dan diketahui. Menceritakan tentang maqamul muraqabah. Muraqabah maksud Allah sentiasa mengawas melihat, mengintip memerhati apa yang kita lakukan. Allah berfirman dalam ayat yang lain Inna rabbaka labil mirsad Sesungguhnya Tuhanmu sentiasa memerhati ataupun melihat apa yang kamu lakukan. Sesungguhnya Allah tahu apa yang kamu buat. Innallaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wa la fis samaa' Sesungguhnya Allah itu tidak tersembunyi ke atasnya segala sesuatu yang di langit, sesuatu yang di bumi maupun di langit. Sesuai dengan ayat hadis yang berbunyi anta ambudallaha ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka fa lam takun tarahu jika kamu tak sampai tahap Beribadat seolah-olahnya kamu nampak Allah dengan hatimu Maka sekurang-kurangnya kamu beribadat dalam keadaan Tidaklah kamu sedar Allah sentiasa nampak kamu Anta'budallaha ka'annaka tarahu Ulama kata yang itu maqamul musyahadah Fa'il lam takun tarahu fa'innahu Yang itu maqamul muraqabah Muraqabah ni bawah pada musyahadah. Musyahadah menyaksikan, muraqabah meyakini kita disaksikan. Kalau di mana kita berada, kita meyakini kita dilihat oleh Allah. Maka kita akan berhati-hati dan berwaspada di dalam tindakan kita. Seperti orang yang puasa. Kalau kita sedang puasa, kita lapar dahaga kita boleh makan sembunyi-sembunyi. Boleh pergi berlindung di mana-mana tempat untuk makan, untuk minum. Masuk dalam bilik ayak, boleh minum ayak. Tetapi apabila orang berpuasa itu meyakini bahawasanya walaupun manusia tak lihat dan tak tahu. Tetapi Allah mengetahui maka dia tak berani buka puasa. Tak berani makan, tak berani minum kerana takut kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala maka puasa mengajar kepada kita ayat ini wa ma allahu amma ta'malun Allah tidak pernah lalai terhadap apa yang kamu semua kerjakan puasa mengajar Allah sentiasa mengetahui diri kita luaran dan dalaman manusia hanya tahu luar dalam tak tahu Allah Ta'ala tahu kita ikhlas ke tak ikhlas dalam bertindak, dalam berkata. Allah Ta'ala tahu dalaman kita tu baik ke jahat. Inna Allah la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, Ya'lamu khainatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui mata-mata yang kenat dan apa yang disembunyikan oleh dada-dada manusia. Mata yang melihat yang jahat. Apa yang duduk dalam hati manusia, keinginan yang baik, keinginan yang jahat, lintasan yang baik, lintasan hati yang jahat. Niat yang baik, niat yang jahat, niat niat yang ikhlas, niat yang riak. Semua Allah Ta'ala tahu. Wa ma'allahu bi ghafilin amma ta'malun Allah tidak pernah lalai terhadap apa yang kamu kerjakan Sambungan ayat menyatakan wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr almasjid Dari mana sahaja kamu keluar maka hadapkanlah wajahmu dalam solat dirimu dalam solat wajah di sini dadamu dalam semayang ke arah Masjidil Haram. Wa haitsu ma kuntum fa wujuhakum shattra. Dan di mana sahaja kamu berada maka hadapkanlah wajah-wajah kamu dalam solatmu ke arahnya, ke arah Masjidil Haram. La an yakuna lin-nasi 'alaykum hujjatun illa alladziina dhalamuu minhum supaya manusia tidak memberikan alasan ke atas kamu kecuali orang-orang yang zalim di kalangan mereka fala takhsawhum wakhshawni maka jangan kamu takut kepada mereka dan takutlah kamu kepada aku jangan kamu semua takut kepada mereka yakni kepada orang zalim hendaklah kamu semua takut kepada aku yakni kepada Allah Subhanahu wa taala wa li utimma ni'mati 'alaykum wa la'allakum tahtadun dan agar aku menyempurnakan nikmatku atas kamu dan agar kamu mendapat petunjuk kepada kebenaran jadi ayat ini disebut dalam tafsir sebagai qarrarahu litakid Allah ulang sekali lagi arahan berpindah ataupun menghadap kiblat ketika solat sebagai menguatkan apa yang telah disuruh sebelum itu supaya orang-orang Yahudi atau orang-orang musyrikin tidak bertengkar lagi kepada engkau tidak memberi alasan lagi untuk berpaling kepada kiblat yang lain atau kiblat mereka Orang Yahudi tak boleh komplain dah. Allah suruh beberapa kali untuk menjelaskan kiblat sudah dinasahkan daripada telah dihapuskan daripada Baitul Maqdis kepada Masjidil Haram. Ditantafi mujadalatuhum lakum min qawli yahud yajhadu dinu dinana wa untuk menolak alasan ataupun hujah yang dikatakan oleh Yahudi Yahudi kata apa Muhammad itu menolak agama kita tapi dia ikut kiblat kita Ah Yahudi belagak dengan perbuatan Nabi SAW alaihi mengadap ke arah kiblat mereka Bila kata-kata itu dikeluarkan oleh Yahudi maka Allah Taala suruh tukar kiblat Maka orang Yahudi dah tak ada hujah. Tidak ada alasan untuk mendakwa mereka benar. Dan kata-kata orang musyrikin yang mendakwa mengikut agama Nabi Ibrahim sedangkan bercanggah dengan kiblat Nabi Ibrahim. Orang musyrikin yang tak mau beriman dengan Nabi SAW yang duduk sembah berhala di Mekah ada di kalangan mereka kata kami tak mau ikut Muhammad kerana kami ikut agama Nabi Ibrahim. Ibrahim. Kalau betul dia ikut agama Nabi Ibrahim sudah tentu mereka mengikut kiblat Nabi Ibrahim iaitu Kaabah. Bukan menyembah patung berhala. Jadi ayat ini menolak dakwaan musyrikin Yahudi dan musyrikin. Maka Quran kata di ayat li alla yakuna lil lil alaikum hujjah supaya sebahagian manusia yakni Yahudi dan musyrikin tidak boleh berhujjah dan beralasan kami betul dengan sebab kiblat kerana Allah Taala dah tukar kepada yang yang kemudian iaitu Masjidil Haram Illa ladzina zalamu minhum melainkan orang-orang zalim di kalangan manusia di kalangan Yahudi musyrikin itu Kenapa mereka zalim bil inad? Kerana mereka degil. Kerana mereka ketegak tak mau ikut kebenaran. Sifat degil ini ada kat siapa-siapa walaupun dia dah sedar dia salah tapi dia masih nak berdegil untuk mengikut kesalahan yang tu nak berubat payah, nak perbetui payah bahasa Kedah kata ketegak. Anak kita kalau ketegak, kita susah hati. Kita suruh pi mandi, dia tak mau pi juga. Suruh lagi tak mau pi juga. Awak budak ni ketegak ni tak mau dengar cakap. Marah mak ayah. Pasal anak dia jenis ketegak. Ha, tu masalah. Jadi sifat ainad ataupun sifat degil ini degil di dalam mempertahankan sifat yang buruk adalah tidak disukai oleh syarak. Depa kata uh, falat lalu Allah sebut kalau kamu jumpa orang-orang yang degil nak duduk dalam kezaliman dan kesalahan itu fala takhshawhum jangan kamu takut kat depa. Jangan kamu takut dalam berhujah dan berdebat dengan mereka di dalam apa yang mereka bawa fala takhshawhum jangan kamu takut kepada mereka kerana mereka tidak boleh mendatangkan manfaat kepada engkau dan mereka tidak mampu menolak kemudaratan daripada engkau jadi kata ulama pertukaran qiblat itu li hikam min azimah kerana ada hikmah-hikmah yang besar. Yang pertama tamyizul mu'min min ghairih. Membezakan orang-orang yang benar-benar beriman daripada orang yang sebaliknya. Kalau orang-orang yang benar-benar beriman bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh yang sedemikian, larang yang sedemikian, orang beriman hanya dengar dan patuh wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masiir prinsim orang beriman Waqalu qalu sami'na wa ata'na dan mereka berkata yakni orang beriman itu kami dengar dan kami taat ufranaka rabbana kami mohon keampunan kepada engkau wa ilaikal masir. ufranaka rabbana wa ilaikal masir. dan hanya kepada engkau kami akan kembali kami nak mati jumpa engkau, kami kena rajin dengar, kami kena rajin taat, apa kami dengar, kami kena rajin minta ampun. Dengan dengar itu gugur dosa, dengan taat itu gugur dosa, dengan minta ampun gugur dosa lagi. Kerja kami buat amal ibadat di samping dapat pahala cuci dosa. Kenapa kena cuci dosa? Karena kami nak kembali kepada engkau. Kami nak mati. Orang fikir nak mati banyak dia rajin dengar wahyu. Sama ada orang baca atau dia baca sendiri atau keset baca. Orang fikir nak mati dia rajin taat apa yang dia dengar. Kalau itu benda yang datang daripada wahyu. Orang fikir nak mati dia hari-hari minta ampun dosa. Tu ayat di akhir surah Al-Baqarah. Amanar rasul bima unzila ilaihim min rabbih wal mu'minun di hujung dia waqalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilaikal masiir. Jadi orang yang beriman bila Rasulullah SAW sebut ni arah kiblat baru depa terus terima. Depa tak petikai, depa tak tolak, depa tak ketegak, depa tak degil. Yang kedua hikmah yang kedua perpindahan kiblat terhenti dan terputusnya hujah-hujah Yahudi dan musyrikin dengan sebab kiblat dah tidak seperti mana sebelum itu. Yang ketiga, <tutup> itmamun ni'mah. menyempurnakan nikmat. Sambungan ayat menyatakan fala taksyauhum wa syauni waliutimmi ni'mati 'alaykum wala'allakum tahtadun. Jangan kamu takut kepada mereka dan takutlah kamu kepada aku, yakni dengan melaksanakan perintah aku. Perintah Allah. Jangan takut depa duk bertengkar berkelahi lagi kerana aku yang suruh tukar kiblat baru, takutlah ke aku dengan menghadap kiblat Mekah. Jangan duk tala ke belah kiblat yang lama. Di antara hikmah Allah suruh untuk ke kiblat wali utimma ni'mati alaikum untuk aku menyempurnakan akan nikmatku kepada kamu apa itu nikmat yang Allah bagi tu dalam tafsir al jalalain dia kata bil hidayati ila ma'alimi dinikum dengan memberi hidayah dengan memberi petunjuk kepada tanda-tanda kepada agama kamu kepada lam syiar-syiar agama kamu antara syiar agama Allah ialah Kaabah antara syiar agama Allah antara nikmat Allah ialah ad-din agama yang betul Berdasarkan firman Allah Al-Yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati pada hari ini aku sempurnakan bagi kamu semua akan agama kamu dan aku sempurnakan ke atas kamu nikmatku. Jadi nikmat yang ditafsirkan oleh sebagian ulama di sini ialah menghadap ke arah semulia mula tempat ataupun iaitu Kaabah dan dimaksudkan dengan nikmat juga iaitu ad-din agama. Aku menyempurnakan kepada kamu agama kamu dengan memberi petunjuk kepada syiar-syiar agama kamu. Wala'allakum tahtadun dan supaya kamu dapat petunjuk kepada kebenaran. Jadi ayat ini mengajar kepada kita an hiyal <Sessizuk> hidayah. Ni'mat itu ialah petunjuk. Walaupun ada ni'mat yang lain seperti ni'mat hidup seperti nikmat makan minum seperti nikmat ada duit yang tu kat Cina ada kat Hindu pun ada kat orang kafir pun ada kat orang Islam pun ada nikmat makan minum kat kerbau pun ada kat lembu pun ada jadi nikmat yang jenis keduniaan kebendaan seperti makan minum tu ada kepada orang Islam ada kepada orang kafir ada kepada binatang tetapi nikmat hidayah hanya diberikan kepada orang yang beriman tidak diberikan kepada orang kafir tidak diberikan kepada orang musyrikin dan itulah yang dimaksudkan dengan an'amta yang kita baca dalam Fatihah siratal ladzina an'amta alaihim jalan orang-orang yang engkau telah memberikan nikmat ke atas mereka apa itu nikmat yang dimasukkan dalam surah Fatihah itu? Al-ilmu wal-amal. Berilmu dan beramal. Berilmu mana tahu. Tahu apa? Tahu mengucap itu wajib. Tak mengucap, tak Islam. Tahu semayang itu wajib. Tak semayang, berdosa besar. Tahu puasa bulan Ramadan itu wajib. Tak puasa, berdosa. Tahu dan boleh buat apa benda dia tahu. Dia tahu kata semayang wajib, dia boleh semayang lima waktu. Dia tahu kata puasa Ramadan wajib, dia boleh buat puasa. Dia bukan tahu saja tapi tak buat. Maka tahu dengan buat itu, buat benda baik tinggal benda haram. Dia tahu kata judi itu haram dan dia boleh meninggalkan judi. Dia boleh menjauhi judi. Apabila kita tahu yang wajib dan boleh lakukan yang wajib dan kita tahu yang haram dan boleh jauhi yang haram kita berada di dalam nikmat ilmu dan amal. Yang wajib tu banyak, yang haram tu banyak sampai mati mengaji tak habis. Banyaknya yang wajib, wajib di sudut akidah, wajib di sudut ibadah, wajib di sudut akhlak. Haram di sudut akidah, akidah yang sesat. Haram di sudut ibadah di sudut syariah haram di sudut akhlak banyak yang wajib banyak yang haram duk cerita hak ni wajib hak haram hak wajib sampai mati tak habis punya banyaknya halal dan haram awamir wan nawahi perintah dan darangan jadi ayat 150 di dalam surah Al-Baqarah menyatakan wali utim mani'mati 'alaikum untuk aku menyempurnakan nikmat aku kepada kamu Al Imam pengarang kitab Al Jalalin kata bil hidayati ila maalimi dinikum nikmat itu dengan memberi hidayah kepada syiar-syiar agama kamu antara syiar agama kamu bila semayang ada belah Kaabah An ni'matu hiya al hidayah wan ni'matu hiya al ilmu wal amal nikmat itu berilmu dan beramal. Nikmat lain makan minum sama kita dengan Cina Hindu. Duit ada, depa kadang-kadang duit banyak pada kita lagi. Rumah besar, rumah depa lebih mewah pada kita. Di sudut kedunian, <coughs> di sudut kebendaan, orang bukan Islam nampak lebih hebat daripada orang Islam. Tetapi depa tidak memiliki asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kita sudah ada. Kita tinggal nak jaga, nak suburkan, nak teb nak tebalkan keimanan kita. Ulama kata inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Sesungguhnya di dunia ini ada satu syurga. Sesiapa yang tidak masuk syurga itu, dia tidak mungkin boleh masuk syurga di akhirat. Syurga di dunia syurga mengucap dua kalimah syahadah. Ada orang di dunia tak mengucap langsung kerana dia tak dapat petunjuk. Kita yang sudah dapat kalau ada ruang kita berdakwah ajak depa yang tak dapat petunjuk itu kepada petunjuk. Dakwah itu ada dua jenis, satu dengan kata-kata, satu dengan kelakuan. Kita ajak Cina kita tepi rumah kita masuk Islam. Mungkin kita pergi hadap, ada jom kita masuk Islam. Ha tu mungkin susah. Yang kedua senang. Kita dakwah dia dengan kata-kata, dengan lisanul hal, dengan kelakuan. Kita bercakap baik dengan dia, kita senyum dia, kepada dia kita hormat pada dia, kita bagi dia buah-buahan umpamanya. Maka dalam hati dia orang Islam ni baik, agama Islam ni baik, bukti dia. Tiap-tiap kali dia dapat buah banyak Dia bagi ke aku sebagai jiran Dia hormat aku Dia sembang baik dengan aku Selama ni aku duduk sangka orang Islam ni jahat Ajab kelih ya Sebab aku dah tengok dalam surah abang Duduk baca dalam whatsapp, dalam facebook Orang Islam ni berkeli siang malam Aku duduk sangka orang Islam ni jenis berkeli Rupanya hak jiran tepi rumah aku ni Sama-sama Islam dia tak berkeli Dengan aku bukan Islam pun dia layan yang baik dia tak cari jalan untuk menyakitkan hati aku bahkan dia menggembirakan hati aku kerana dia bertegur sapa dengan aku dia suka bantu aku maka aku nampak Islam ini apabila betul-betul dihayati ida satu-satu ajaran yang cukup baik jadi kita dakwah jiran tepi rumah kita dengan lisanul hal dengan kata-kata Kenapa kena dakwah? Kerana kita dan mereka sama di sudut makhluk Allah, hamba Allah, umat Nabi SAW. Kita ni umat Rasulullah, mereka umat Rasulullah juga. Nabi SAW bersabda, umat aku akan berpecah kepada 73 puak. Satu masuk syurga, 72 masuk neraka. Mereka masuklah 72 tu. Cuma bezanya kita ni ummatul ijabah depa tu ummatul dakwah. Kita ni umat yang menyahut seruan Rasulullah SAW dengan kita beriman. Mereka umat yang perlu didakwahkan dan diajak kepada beriman. Nabi SAW menyatakan, فَوَاللَّهِ لَإِنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمٍ Demi Allah seseorang mendapat petunjuk dengan sebab engkau lebih baik daripada engkau mendapat kenderaan-kenderaan unta-unta berwarna merah. Unta berwarna merah ini kenderaan paling mahal zaman dulu. Kalau zaman la kereta yang harga juta-juta ringgit. Kereta yang mahal harga juta-juta ringgit. Kita penyebab seseorang itu mendapat petunjuk Allah lebih baik daripada kita mendapat kereta yang paling mewah atas muka bumi kerana kereta tersebut akan ditinggalkan apabila kita mati ataupun akan ditolak tukar kereta baru apabila ia rosak tetapi petunjuk seseorang mendapat petunjuk hasil daripada usaha kita akan menyebabkan kita dapat nikmat di akhirat dalam syurga nikmat di syurga jauh lebih hebat daripada nikmat berkenderaan mewah, berumah mewah, berduit banyak di atas muka bumi. Lalu ayat ini ditafsirkan wali utim mani'mati alaikum wa tahtadun. Agar aku menyempurnakan nikmat aku kepada kamu dan mudah-mudahan kamu dapat petunjuk. Nikmat itu nikmat al-hidayah ilal ma'alimuddin. Al mendapat petunjuk supaya mengenali syiar-syiar Islam untuk kita kenai dan kita hayati. Kemudian Allah berfirman sikit lagi wala'allakum tahtadun kama arsalna fikum rasulan minkum ayat 151. ha, ini kita perhabis 152. Pas ni kita pindah pi ayat lain pula. Kama arsalna fikum rasulan sebagaimana kami utuskan di kalangan kamu seorang rasul. Kama arsalna fikum sebagaimana kami telah utuskan di kalangan kamu seorang rasul minkum daripada golongan kamu yaitu Nabi Muhammad SAW. Di samping kami bagi nikmat petunjuk untuk kenai ni kiblat Ya Allah redha ni kiblat Allah Taala tak ta ta bagi dah kami juga memberi satu nikmat yang lain iaitu seorang utusan kepada kamu iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dah wafat. Rasulullah kata kalau aku wafat ikut pewaris aku al ulama warasatul anbiya. Allah bagi nikmat mengutus rasul. Ya apa sifat rasul itu? Sifat rasul banyak, terlalu mulia, terlalu hebat sehingga nama baginda saja banyak. Salah satu sifat rasul ialah yatlu alaikum ayatina ia membaca kepada kamu ayat-ayat kami Rasulullah SAW sifat baginda suka baca ayat Quran kepada umat ayat ni kata lagu ni ayat ni kata lagu ni yang kedua sifat Rasul dalam ayat ini wa dan menyuci akan mereka itu menyuci manusia daripada syirik daripada akidah yang salah yang sesat sehingga berada dalam akidah yang betul menyuci manusia daripada ibadah yang tak sah menyuci manusia daripada akhlak yang keji menyuci manusia daripada jauh kepada Allah kepada dekat kepada Allah jauh daripada Allah kepada dekat kepada Allah Raja baginda yang kedua setelah baca Quran, baginda menyucikan, mentazkiah. Kerana orang cuci ini orang ber, orang yang beruntung. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma Sesungguhnya berjayalah dunia akhirat orang yang tazakka yang menyuci. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Satu ayat lagi ke? Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya dan sesungguhnya rugilah orang yang mengotorkan jiwanya dalam surah An-Nur Allah berfirman Walaula la fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzaki man yasha' kalau tidak kerana limpah kurnia Allah dan rahmatnya tidak ada seorang pun yang suci tetapi Allah menyucikan siapa yang dia kehendak Nabi Musa kata kepada Fir'aun Fahal <Susuk> ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Mau aku tunjuk pada kamu bagaimana kamu nak cuci diri kamu wahai Fir'aun. Cuci daripada akidah yang sesat yang kamu miliki. Sehingga kamu jadi orang takut ke Allah Ta'ala. Hal ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Aku nak tunjuk kepada kamu, kepada Tuhan kamu sehingga kamu jadi takut ke Allah Ta'ala. Fir'aun tak mau ikut juga. Jadi salah satu sifat para nabi ialah menyucikan. Ayat dalam surah Al-Jumuah, "Huwallazi <tik> ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim" sampai ada perkataan "yuzakkihim". Ayat berapa surah Al-Jumuah? Ayat 2 ke apa? Pada surah Baqarah pun sama, "Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul al kitaba wal hikmah." Ajak manusia kepada cuci, cuci daripada akidah tak betul. Eh? Cuci daripada dosa. Dosa ni kotor. Akidah tak betul ni kotor. Quran kata dalam surah itu, Taubah innamal mushrikuna najasun. Orang musyrik ini najih. Najih akidahnya. Kotor akidahnya. Maka Nabi SAW tukar akidah yang kotor itu kepada suci. Dosa itu kotor. Maka dicuci dengan bertaubat. Dicuci dengan menjauhi dosa. Dalam wata Imam Malik Imam Malik meriwayatkan Nabi SAW bersabda Man ata min hadhihi al-qazurati falyastatir bi sitrillah. Siapa yang buat benda kotong kotor ni, hendaklah dia uh, menutup dengan tutupan Allah. Apa dia benda kotong tu? Dosa. Benda dosa kotong. Rasulullah SAW alaihi wasallam yang ajak kita guru mana kita nak cuci daripada dosa dengan kita jauh diri kita pada dosa dengan kita bertaubat dan beristighfar kalau kita terlanjur buat dosa Ya alaihim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhumul wal hikmah dan mengajar akan mereka itu kitab yakni Quran wal hikmah dan kebijaksanaan hikmah itu ada ulama kata sunnah ada ulama kata ma fihil ahkam sesuatu yang ada padanya hukum hakam makna makna yang tidak terhitung yang terkandung dalam ayat Quran yang dibaca Hikmah ini siapa dapat dia dapat kebaikan yang banyak dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira Allah bagi hikmah kepada siapa dia kehendak. Siapa diberikan hikmah, dia diberikan kebaikan yang banyak. Dalam surah Luqman, Sesungguhnya kami berikan kepada Luqman itu akan hikmah. Jadi Nabi SAW dalam ayat ini sebut, Yatlu, baca. Yuzakki, menyucikan. Wayu'alim, ajak. Baca, cuci, ajak. Ajak Quran, ajak sunnah. Ajak Quran, ajak kefahaman daripada Quran. Makna-makna yang terkandung dalam Quran. Sayyidina Ali karam Allah wajah berkata, kalau aku nak tafsir Fatihah dibawa oleh 70 ekor unta pun aku boleh lakukan. Nah, bagi surah Fatihah saja boleh tafsir ribu-ribu jilid. Banyaknya hikmah dalam Al-Quran, apalagi surah-surah lain yang panjang-panjang. Qala wa yu'allimuhum al-kitab wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun dan dia ajak kepada kamu apa yang kamu tak tahu lagi. Banyaknya sifat Nabi sallallahu dalam ayat ini. Membaca, menyucikan, mengajar kitab dan hikmah dan mengajar sesuatu yang belum kita ketahui. Baginda dah wafat tapi kita masih boleh dapat ilmu yang belum kita ketahui dengan kita menggali mempelajari pusaka baginda Quran Sunnah. Tiap-tiap kali kita baca Quran, kita tengok tafsiran dia, kita dapat ilmu baru. Tiap-tiap kali kita mengaji hadis, kita ambil pengajaran dia, kita dapat ilmu baru. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah jadikan Nabi SAW penyampai ilmu sesuatu yang belum kita ketahui. Masa belajar Tinggal satu ayat lagi. Tak apa satu ayat ni kita sambung pagi esok. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajbarakallahu Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين